apa ni, tak payah support lah. Ha? Apa maksud kau tak payah support apa? Apa maksud awak tak payah support lah? Tak payah support lah. Apa dia? Tak tahu dia. Apa yang tiba-tiba tak payah support lah? Ni haters ni. Yo. Ada orang komen, akak make up apa? Make up sokan tu. Ha? Tak salah buat pelanggungkan betul-betul make up ada di sana. Alah, nanti saya buat ya. Saya buat. Saya ni. Apa ni? Sarah Hydrabright tu ganti green caviar ke? Tidak, green Hydrabright tu dia adalah campuran yuja dan juga green caviar. Dan please order Body on Midnight Fantasy. Thank you. Biasalah orang yang cakap macam tu tu otak dia tak betul. Muka pun gambar kucing. Patutlah dia letak gambar kucing sebab ni muka dia. Patutlah kau letak gambar kucing profile picture kau. Hmm. Tak apalah. Takut lagi nak bila pun gambar kak. So, yang ramai tak sabar tu sebab kau buat saya sokar. InsyaAllah saya akan buat. Sarah, warna claret yang mana? Ini warna claret. Kita pakai Lumiere sebab dia membantu kita, harga pun murah. Kenapalah kita nak beli skincare yang mahal-mahal yang tak tahulah sama ada apa? Sama ada boleh membantu ke tidak. Sarah, dulu Sarah pakai tahu skincare mahal-mahal sebelum Sarah jumpa Lumiere. Sebelum Sarah jumpa Lumiere, Sarah pakai yang mahal-mahal. Tapi kan dia tak membantu pun kulit Sarah tahu. Bila Sarah jumpa Lumiere ni, harga dia okey, not bad. Tak adalah mahal sangat. Camellia tak ada dalam beg kuning. Dah sold out ke? Dah sold. Sekejap kita tengok. Camellia ada lagi 2. Sarah jangan buat Bollywood, buat ala-ala Arab. Ha, nanti Sarah buat asoka keren yang betul-betul eh. Tapi Arab. Camellia Camellia tinggal lagi 2 ya. Camellia tinggal lagi 2 sahaja. Okey korang, Body On. Sekarang Body On boleh COD. Kita habiskan yang 60ml. Sarah, bidang tudung berapa? Bidang tudung 50. Aa, bila nak datang buat live dengan PSL? Dia nak pergi Korea. Lepas balik daripada Korea, baru insyaAllah datang kot. Kita pakai Lumiere sebab kualitinya bagus. Betul. Okey, siapa yang nak combo? Combo. Combo untuk kita COD-kan dia boleh. Saya tak buat salah apa, Wak. Tiba-tiba kalau jangan sokong saya. Kalau awak saja-saja tak nak sokong, nak sekat-sekat rezeki orang, ha, awak berdosa sebab awak menyekat rezeki ibu tunggal, tau. Tak baik, berdosa. Sarah, body oil tu memang boleh pakai kat ketiak ke? Body oil boleh pakai kat ketiak, tak ada masalah. Body oil pakai dekat satu badan. Pakai dekat satu badan. Nak retinol loose. Okey, tolong masukkan retinol loose sekarang, please. Retinol loose kan? Haa. Okey, korang. Siapa yang nanti masuk neraka. Dan beli cleansing balm. Thank you so much. Mana Tasha? Hari ni Sarah dekat ofis lama. Dah, Kak. Dah masuk dah retinol. Sarah dekat ofis lama. Acu pergi ambil Syaikul dan Sumaya. Tasha dengan Yad dekat ofis baru. Diorang tengah QC dan tengah tengok orang chat. Sarah pun tadi chat juga. Sarah tadi sebelum Sarah live dengan korang, Sarah chat tau tak? Apa sebab Sarah tak, sebab dekat sini dia punya dinding dia putih. Dinding dia putih. So bila dinding putih dia cepat kotor. Conteng lah, terkena itulah, terkena inilah. So tadi Sarah mengecat sekejap. Lepas tu baru Sarah live dengan korang. Sarah, bau body oil yang best apa ya? Bau body oil yang ala semua best. Toner, bila ada stok? Toner dah ada sekarang ni. Toner baru sahaja. Toner baru sahaja masuk. Yang itu baki daripada apa nama dia? Baki daripada Brunei. Ada 57 sahaja. Sekarang tinggal berapa? Anak kandung Sarah tak payah layan. Kita nenek-nenek pun sokong Sarah. Kami beli tudung di Lumiere. Thank you so much. Thank you so much. Kita sokong Lumiere sebab kita suka dengan produk Lumiere.
produk Lumiere dapat membantu kita bagi skin kita cantik dan sihat, dan juga harga tak adalah mencekik darah sangat, betul tak? Harga pun berpatutan, bahan bagus, dan juga dalam masa yang sama anda membantu ibu tunggal untuk mencari rezeki untuk dua orang anak dia. Thank you so much, dan Sarah mendoakan korang semua dipermudahkan urusan dan juga dilimpah kurniakan rezeki yang banyak macam mana korang bantu Sarah juga. Amin. Ah, panjang doa saya. Body oil 250 ml dah habis. Sorry, dah habis. Yang penting, yang penting Lumiere ni dapat membantu anda. Untuk apa Sarah buat masuk Lumiere kalau tak membantu? Sarah buat masuk Lumiere first kali bukan untuk Sarah mencari untung, bukan untuk Sarah nak jadi kaya ke apa. Sarah masukkan Lumiere mula-mula sebab retinol dapat bantu skin Sarah. Kalau dapat bantu skin Sarah, of course akan dapat bantu anda juga kan. Dan order body oil Intimate for Women, thank you so much. Betul, Yuja and Cleansing Balm Pink tu bagus, saya suka. Try satu je produk Lumiere, confirm akan terbeli produk Lumiere yang lain sebab kualiti dan kesan memang mantap. Nombor satu untuk apa? Nombor satu tu retinol. Retinol untuk jeragat yang tebal, yang ada freckles, yang ada hitam-hitam dekat muka. Untuk jerawat, siapa yang ada jerawat, jerawat banyak bertumpuk dekat muka tu, itu bagus. Lepas tu untuk wrinkle, untuk anti-aging. Yuja Serum Loose ada ke? Pesan dan order cleansing balm, thank you so much. Yuja Serum Loose juga masukkan. Akan doakan Sarah berjaya dunia akhirat. Semoga orang pemenangkan segala urusan. Amin. Sarah dekat tim, Sarah dekat tim Lumiere ni, Sarah bukan nak mengkayakan diri Sarah, tidak. Sarah juga menjaga berapa orang ? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sarah sekarang ni menjaga 8 orang. Dan 8 orang itu dia ada anak kecil pun ibu tunggal, dan juga yang memberi makan kepada family. Jadi korang bukan bantu Sarah sahaja dengan anak-anak Sarah, tapi korang membantu lagi 8 orang. 8 orang ni dia membantu family dia, anak-anak dia semua. Kita, bisnes kita nak grow, dan kita membantu, kita share rezeki kita dengan semua orang. Macam Sarah, Sarah hantar mama Sarah dengan bapa Sarah pergi umrah apa semua, semua dengan duit korang. Alhamdulillah, thank you so much. Kadang-kadang kita tak nampak kita membantu orang kecil, tapi sebenarnya Allah bagi kita pahala sebab kita tak nampak pahala tu. Kalaulah Allah bagi kita nampak pahala tu, mesti kita akan kerja nak dapat pahala, betul tak? Tapi sebab Allah tak bagi kita nampak. Ha. Habis atas kira Sarah. Okey, siapa yang nak combo, yang nak COD, okey, tiga serum, Yuja, Retinol dan DNA. Nak tanya, anak beli Hydra Bright dan Yuja serum, tapi bila pakai muka keluar jerawat dan merah-merah kat pipi. Okey, kalau macam tu, stop pakai Yuja, cuci muka dengan Hydra Bright. Okey, selama seminggu, pagi malam. Sebab mungkin sebelum ini anak pakai produk yang ada mercury. Jadi Hydra Bright tu dia cuci muka untuk buang mercury dekat dalam tu, apa-apa chemical. Lepas seminggu baru pakai Yuja balik. Lepas tu dia akan cantik balik kulit tu. Kalau parut, pakai bag nombor 12 yang sekarang tengah pinkan. Saya kali kedua beli Sarah. Thank you Nur Hayati. Untuk kulit kusam pakai bag nombor 12. Hai Kak, nak tanya, kalau pengguna kali pertama macam saya ni nak ambil apa ya, kulit saya kusam. Okey, boleh ambil bag nombor 12 dan juga bag nombor 4 untuk cuci muka. Kulit kusam tu nak bagi dia cantik balik, you kena pakai Yuja. First you cuci muka you dengan Hydra Bright, yang tu dia mencerahkan dan dia ada collagen. Lepas tu you pakai Yuja untuk mencerahkan. Ha, lepas tu dia pakai Yuja tu campur pakai dengan DNA Sandman. Lepas tu malam dia pakai retinol. Retinol 3 kali seminggu sahaja ya. 3 kali seminggu. Aunty dah 51 tiba-tiba ada jerawat. Aunty cocok pakai retinol. Hahaha, mampus jerawat ya Allah. Bagus Aunty, bagus. Bagus. Dah order combo, thank you so much. Tahu tak masalah mama Sarah dan juga Acu, pipi diorang ni jerawat tebal dan ada bekas jerawat, ada parut jerawat. So diorang pakai retinol setiap hari. Bila pakai retinol setiap hari, bila dah okey, diorang makin kurang, jadi 5 kali, jadi 4 kali, jadi 3 kali, jadi 2 kali, lepas tu jadi 1 kali. Ha, macam tu cara pemakaian dia. Okey korang, kita tengok toner tinggal lagi berapa ya. Siapa yang nak toner, kita ada baki hari tu. Kita ada baki hari tu yang daripada Brunei, toner. Toner ada lagi 47 botol. Lagi 47 botol. Lepas tu habis. Yang ini stok daripada Brunei ya. Bukan beranak, tapi yang ini stok daripada Brunei. Saya sekarang tak boleh kalau tak ada Lumiere. Takut nak pakai yang lain. Thank you. Saya dah repeat kali ketiga dah. PSL produk Lumiere. PSL, thank you so much. Sarah ajar akak guna combo ni, baru nak cuba. Okay, Yuja serum dengan DNA Salmon campur pakai pagi malam. Okay, retinol you pakai malam sahaja 3 kali seminggu.
contoh you pakai Isnin malam, lepas tu you pakai Rabu malam dan you pakai Jumaat malam. So Selasa, Khamis, Sabtu, Ahad you pakai Yuja dengan DNA Sandman. Pagi malam. Lepas tu you cuci muka you guna cleansing balm Hydra Bright. Sekarang ni kita ada 50 botol untuk siapa-siapa yang nak COD ya. 50 botol, 50 combo untuk COD. Siapa yang nak COD hari tu? Siapa yang nak COD angkat tangan. Ha. Sekarang kita dah ada combo untuk 50 orang kita COD. Aunty beli banyak cleansing balm. Raya hari tu ada orang komen muka flawless je. Aunty bagi cleansing balm. Baiknya. Okey korang, untuk body oil kita ada stok daripada Brunei. Okey, siapa yang nak deep emotion, Sarah akak ada Ultra Rich dengan retinol. Macam mana cara nak pakai? Okey. Ultra Rich pakai pagi malam. Retinol pakai malam sahaja 3 kali seminggu. Okey, you alternate. Isnin malam retinol, Selasa malam Ultra Rich, Rabu malam retinol, Khamis malam Ultra Rich, Jumaat malam retinol, Sabtu dengan Ahad malam Ultra Rich. Okey, siapa yang nak body oil deep emotion yang perfume dia YSL Opium, ada lagi satu ya dan kita boleh COD. Thank you so much. Untuk deep emotion kita ada satu sahaja lagi. Ultra Rich boleh campur dengan Yuja, boleh lagi cantik dia punya result dia. Dan payment combo, thank you so much. Yuja dengan DNA Simon memang pakai hari-hari, wajib pakai hari-hari. Are you okay? Makan vitamin tak? Makan vitamin yang air. Vitamin apa? Air, vitamin C. Vitamin C, dekat sini ada vitamin tau. Makan vitamin ni, Tasha beli untuk staff. Rugi kalau siapa tak makan vitamin. Kena makan vitamin C yang 1000 tu tau. 1000 punya ke? Introducekan colour tudung yang ada. Okay, yang ini, itu 1000 ke? Vitamin C, kita tahu. Ah, ni 1000. Ni 1000 cukup. 1000 saja. Salam Sarah, kak baru nak cuba kulit muka kak jenis berminyak. Okey, kalau jenis berminyak dan berjeragat, akak ambil toner kita akak. Cuci muka dengan Hydra Bright dan akak ambil toner kita. Toner kita memang boleh hilang bekas jerawat akak. Seminggu sahaja dah boleh nampak result dia reduce. Lepas tu dia hilang terus. Okey, yang ini color claret ya. Claret yang ni sangat cantik claret. Okay, color camellia sold out. Nah, color camellia. Sorry. Okay, yang ini color claret. Lepas tu kita ada honey mustard. Hitam dah habis, hitam dah sold out. Yang ini honey mustard. Honey mustard. Lepas tu kita ada rust. Tinggal color ini saja yang untuk plain. Color ini sahaja. Saya pakai cleansing balm sama Yuja tiap hari. Terima kasih Lumiere. Thank you so much. Okey, kalau untuk jeragat, you pakai ni ha, yang combo tu. Combo tu, you pakai retinol malam, Yuja dengan DNA Salmon, you pakai pagi. Kalau jeragat you teruk, you pakai retinol setiap hari tau, setiap hari. Dalam masa seminggu, you nampak dah beza. Berulang kali. Okey, yang ini claret. Set jeragat boleh ambil combo yang kita pinkan tu. Sarah, kak baru nak cuba produk ni. Mula-mula nak pakai apa? Muka jeragat dan berminyak. Okey, mula-mula akak cuci muka akak. Akak cuci muka akak dengan cleansing balm, okey? Lepas tu, daily serum. Akak boleh pakai Ultra Rich. Malam, akak pakai toner. Toner sangat-sangat bagus untuk jerawat yang teruk, jeragat yang tebal, yang muka berlobang-lobang macam kawah tu. Lepas tu, siapa yang ada jerawat dekat belakang badan pun, boleh pakai toner. Dia akan hilang. Aunty nak belilah dinner spray tu, letak dalam bag. Ya, yeah, betul. Ya, yeah, kalau guna kat public toilet kan, public toilet kan busuk. Boleh pakai dinner spray 60ml sahaja. Dan order combo, thank you. Claret, yang ini claret. You telah hancurkan aku. Sakitnya, sakitnya. Yang ini honey mustard. Yang ini claret. Yang ini rust. Toner pakai seminggu satu kali. Tapi kalau you try pakai seminggu satu kali, kalau you tak ada masalah, you
pakailah 2 minggu sekali. Kalau 2 minggu kat 2 kali seminggu pun tak ada masalah, you pakailah 3 kali. Combo COD ada lagi, tekan sekarang beg kuning. Toner masih ada lagi daripada balance daripada Brunei. Semalam barang-barang daripada Brunei baru sampai. Okey, untuk Arashi kita boleh COD ya. Untuk Arashi kita boleh COD. Pakai 3 kali seminggu toner boleh tak? Boleh, tak ada masalah. Tapi kalau tiny bumps keluar sebab dia kuat, kalau tiny bumps keluar ataupun muka jadi merah, turunkan jadi 2 kali seminggu, okey? Untuk printed bawal kita ada purple sakura. Ada lagi yang ni daripada Brunei. Kita ambil stock pada Brunei. Yang ni purple sakura. Dan kita ada baby blue Cleopatra. Yang ni Cleopatra. Hai sis, nak tanya retinol tu sesuai untuk beginner tak? Sangat sesuai. Pakai 3 kali seminggu ya. Sarah, kalau muka tak ada masalah, toner nak pakai berapa kali? 1 kali saja kalau tak ada masalah. Jangan pakai banyak-banyak. Okay, turquoise hijrah ada lagi 2. Dan payment liner spray, thank you. Retinol boleh sapu kat bibir tak? Jangan. Kalau Yuja Ultra Rich dengan Dear Assignment nak sapu, boleh. Dan payment baby blue, bulu pula. Sebab dia dah penat kan, asyik cakap saja, dia dah terus cakap bulu dah. Kejap saya minum air, penat lah. Bagi saya diam sekejap 2 minit. Nak beli semua liner spray rasa. Silakan beli semua liner spray sebab sekarang ni harga. Okey, liner spray kita turunkan harga nak. Siapa nak turunkan harga liner spray? Siapa nak turunkan harga liner spray? Ha. Akak ada beli ni ha. Air untuk korang. Mana sinain tu? Di dalam kat bawah. Oh, suruh dia ambil air. Akak belikan air kesihatan untuk korang, tahu tak? Akak belikan air untuk immune. Boost juice supaya bagi korang tu ada immunity sikit, antibody kuat, lepas tu badan tu segar sikit nak buat kerja. Ambil air boost juice tau. Yat dengan Tasha sekarang ni dekat office baru. Sarah dekat office lama. Sarah, akak dah lama tak tumbuh jerawat. Tapi bila akak pakai cleansing balm, tiba-tiba jerawat tumbuh satu. Satu je. Maknanya ada kotor-kotor dekat dalam muka akak tu. Ada kotor-kotor. So dia tengah keluarkan. Maknanya kotor-kotor tu selama ni dia tersumbat dekat dalam tu. Sekejap eh, saya tengok apa banyak mesej masuk ni. Dah bagi tahu dah, ada boost juice. PSL body oil saya baru sampai. Okay, kita turunkan harga linen spray. Harga Sarah, korang dengar macam Sarah menjerit ke? Sarah tak menjerit kan? Okay, untuk linen spray kita turunkan harga sekarang daripada RM69, kita jadikan dia RM59. Sekejap, Sarah menjerit eh. Tak, okay je, okay. Jadi RM59 korang. Kejap, Sarah tengah turunkan harga sekejap. Okey, boleh borong liner spray sekarang. Harga dah turun. Sorry, liner spray saja boleh. Mana bud dia tengah shoot kita punya content. Bud kan dia kan fotografer dengan videografer. Jadi dia shootkan kita punya content dengan model. Tolong DM dia, cakap kat dia jaga-jaga sikit dengan model tu ya. Jangan pula ke lain pula jadi dia ya. Suruh dia jaga sikit. Jangan jadi ke laut pula. Dia suka kita suruh dia shoot dengan model. Dia macam okey boleh macam tu. Dia terus cakap macam tu. Akak suka tengok muka Sarah glowing. Terima kasih akak. Akak pakai Lumiere kau. Dia kan dah beli combo pakai Saudi. Thank you so much. Kalau pakai Lumiere dia glowing yang sihat. Kalau tidak dulu muka saya kusam. Muka saya kusam, hitam. Sekarang dia dah glowing. Kenapa Sarah tak jadi model? Sarah yang nak live, Sarah yang nak jadi model, Sarah alhamdulillah, Sarah yang kadang-kadang packing juga, Sarah juga yang mengecat. Tadi baru je mengecat dinding ni. Semua Sarah buat tak larat. Saya dah cuba transfer Ultra Rich banyak kali tapi tak lepas-lepas. Alamak.
Macam mana kisah duka? Kisah duka apa kau? Dah tak ada kisah-kisah duka dah. Ya, yang ini office lama. Dekat office baru tu diorang tengah chat. Diorang chat dekat sana, saya chat dekat sini. Sarah, toner retinol ibu mengandung dan menyusu tak boleh gunakan. Betul. Sarah, adik akak teracun tengok muka akak pakai Lumiere semakin cerah. Ha, kalau pakai Lumiere memang semakin cerah. Dan dia glow secara sehat kan? Dia bukan yang glow yang... Dia bukan glow yang macam yang tak sehat Mercury tu. Dia glow yang sehat. Kenapa sengau? Saya tak tahulah kenapa sengau. Mungkin sebab sesema kot. Entahlah. Okay korang, body oil boleh body oil boleh COD ya. Body oil korang, body oil 60 ml. Okay korang cepat, leader spray habiskan. Kita dah turunkan harga dari 69 jadi 59 linen spray sekarang. Korang kena try linen spray ni, bagus. Dan order combo, thank you so much. Semangat. Korang, kita nak ada series baru tau. InsyaAllah ada series baru yang lagi bagus. Yang apa nama dia? Yang yang lagi bagus, yang lagi hebat. Korang kena try nanti. Body oil ada less daripada 69. Body oil 60 ml dari harga 79 jadi 65 dan boleh COD sekarang. Midnight Fantasy body oil tinggal lagi 3 ya. Midnight Fantasy tinggal lagi 3. Okey korang, linen spray borong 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 sekarang, borong. Harga tengah murah, kita tinggal Oak Harmony dan juga Golden Carpet. Nanti suruh dorang, nanti suruh Tasha dengan Yat datang sini bawa apa tu, golden apa tu? Goblet flower ke golden goblet flower kan? Linen spray kan? Linen spray kan ada lagi satu. Nanti suruh Yat dengan Tasha bawa ke sini. Ya Allah. Yeay, tak sabar. Cepat release. Ya, nanti kita ada launching juga. Jemput datang, kita punya stockist, kita punya agents dan kita punya apa nama dia? Kita punya trusted customer, customer kita yang setia dengan kita jemput datang. Kita buat makan-makan. Dekat Lumiere ada order ya? Dekat Arashi ada order tak? Cuba tengok. Hai Acu, abang dengan adik okey? Cry tak? Tak. Tak cry langsung, cari mama tak? Tak. Tak pun. Happy lah. Dah beli dah? Dah beli dah, bayar merah. Dah. Okey. Bayar merah, ada salad pack. Yeah. Salad So letak dalam fridge eh? Okay, thank you. Besok Sumaya dia kena bawa vegetable yang colour merah kat sekolah. So kita kena cari yang colour merah. Acu pun pergilah tadi lah pasar, carilah sayur warna merah. Sebab Sumaya kena bawa pergi school. Hope everything goes well Sarah. Amin, amin. Thank you very much. Thank you very much for your doa. Awak duk cerita buat Sumaya. Suka hati lah kau ni. Bila launching? Okey, insya-Allah dalam bulan 8. Insya-Allah dalam bulan 8. Sarah, akak guna Lumiere dan Arashi semua okey. Nanti suruh bibi buat bedak compact ya Sarah, insya-Allah. Pakai body oil sangat wangi. Korang, Sarah nak tanya. Okey, Sarah nak tanya, kalau Sarah buat minuman kesihatan, dia macam, dia bukan jamu lah. Dia minuman kesihatan untuk yang ikhtiar nak hamil, untuk siapa yang senggugut, untuk keputihan, untuk, dia minuman kesihatan lah, untuk energi, tenaga dalaman. Korang nak tak? Dia minuman kesihatan dia macam dalam sachet. Macam tu. Kan, Sarah pun memang minum tau. Ataupun buat air sarang burung kan, air sarang burung. Sebab dulu Sarah minum air sarang burung juga tau. Sarah minum air sarang burung. Tapi yang ini untuk untuk perempuan lah kan. Kan untuk dan order cleansing balm, thank you so much. Sarah buat tu biasalah Sarah order je. Sarah selalu dibuat. Taklah, sama-samalah, sama-sama. Sarah teringin nak buat sebab Sarah pun memang minum tu. Sarah memang minum tu. Sarah tengah try. Aku blok je lah kau ni. Segala macam-macam lah kau ni. Pening kepala aku.
Okay, so Sarah pun sekarang ni, Sarah memang kalau penat, Sarah suka minum air ni tau, buat sendiri. Sarah suka minum yang kunyit hidup campur dengan apa tu, halia. Halia tu kan dia bagi panas badan. Macam kakak halia? Haa, halia kan dia bagi untuk tenaga. Halia kan dia bagi, apa nama dia? Keluar angin kan? Haa. Keluar angin-angin kat badan, bila pening kepala, apa semua. Korang nak tak? Okay. Ni Sarah suka tau. Tapi Sarah nak cari yang sedap. Nak cari yang sedap. Lepas tu kan ada, tengoklah ada manja kani ke, ada kacik Fatimah ke kan? Haa. Bukan jamu, dia air kesihatan. Air kesihatan. Okey, kalau korang okey, saya nak buat research dulu. Saya buat research lah, bukan bibi. Sebab yang tu air perempuan. Lepas tu bila kita research, kita buat-buat. Lepas tu kita suruh lah dia buat. Kalau tak nak biar dia tangan dia. Saya kalau tak nak buat, nanti saya buat. Haa. Baik kan, abang pernah cepat kepada dia. Apa dia? Apa dia nak cepat kan? Ya, baik mak. Apa dia ni, apa dia? Kerja apa? Cakap dengan Ian, kalau tak nampak, tak pasal kursi botol. Okay, asyik asyik buat lah. Kenapa? Apa dia? Hari Khamis semalam cepat. Kenapa? Dia cakap tak nak buat ke? Lebahan. Penat. Cakap hari jangan buat. Tak nak. Cakap ni jangan buat. Packing salah. Tak pula. Tak suka dengan macam tu, mengadung awak gitu. Tak nak. Saya tengah live. Tanya. Jangan letak gula tau. Letak madu. Baik, saya takkan letak gula. Saya akan letak madu. Kalau Sarah letak madu dalam air Sarah, tapi kalau tiba-tiba korang dapat madu, korang jangan salahkan air Sarah ya. Oh, tiba. Jangan salahkan minuman kesihatan Sarah ya kalau tiba-tiba korang dapat madu, okey? Tak adalah, main-main je lah. Tapi madu, halia, yang ni memang main ingredient. Ah, lepas tu apa lagi tu? Kunyit hidup. Yang ni memang bagus kalau minum tau. Yang ini lawak petang, ya, lawak petang. Tak nak madu lah, tak nak madu lain, kena minumlah produk kesihatan Sarah baru laki sayang. Yo, air Sarah, air minuman kesihatan Sarah ni luar biasa. Dia luar biasa. Okey korang, combo untuk 3 serum masih ada lagi ya. Lagi 40 orang yang siapa nak COD. Siapa ni? Hazel, boleh message kita tak? Sarah, mana Andi Arshil? Dia dekat Jakarta lah. Okey, untuk combo 3 serum, Yuja, Retinol dan DNA Salmon, ada 40 combo lagi untuk kita COD. Siapakah yang bertuah untuk kita COD itu? Dan juga printed bawal, turquoise hijrah, kita ada lagi 2. COD untuk Sabah ada ke Sarah? Ada. Tekan saja beg kuning tu and request for COD. Ada. Okey, turquoise hijrah ada 2 lagi. Jadi ke buat handbag? Ha, buat handbag pun. Kita tunggu lip matte kita dengan sunscreen kita. Dua ni. Dua ni dah siap. Sarah boleh fokus juga untuk minuman kesihatan dan handbag. Set jeragat dan jerawat. Mana satu? Boleh ambil beg nombor 12 dan kita pinkan sekarang. Yang penting boleh COD untuk 40 orang. Okey korang. Turquoise hijrah ada 2 sahaja lagi. Turquoise hijrah ada 2 sahaja lagi. Boleh COD ya. Lepas tu kita ada baby ocean. Yang ini baby ocean. Oh, COD Sabah tak boleh? Tak buka ke? Tak buka? Okay, body oil boleh COD ya. Body oil boleh COD. Yang mana boleh buang jeragat? Yang, oh, mungkin Sabah terlalu besar ya. Saya tak tahulah. Cuba tanya kurier kat Sabah. Boleh tak COD? Sebab kita buka saja COD. Jadi kalau siapa tekan COD tu, bolehlah. Takut Sabah-Sabah dia orang tak terima COD. Kenapa? Setengah. Ada setengah tempat tak dapat. Okey, ada setengah tempat tak dapat. Siapa yang tak nak buat, tak apa. Tapi bila time dapat gaji, jangan tanya kenapa. Untuk hilangkan jeragat, boleh ambil beg nombor 12. Kita boleh COD untuk body oil. Untuk 3 serum itu 40 orang sahaja. Body oil, Arashi boleh COD.
Okey, untuk combo 3 siram ada lagi 40 ya untuk COD. Okey, packing baik-baik ya anak-anak. Packing baik-baik ya. Untuk jerawat tak ada mata. Ah. Untuk jerawat tak ada mata, boleh pakai retinol sis, retinol. Sarah dan order turquoise COD ya, body oil mystic 250 ml pun COD dah dapat tadi, alhamdulillah. Macam mana nak guna tu untuk jeragai? Okey, Yuja, mula-mula pakai Yuja, picit-picit sapu. Lepas tu pakai DNA Simon pula, picit-picit sapu. Lepas tu pagi, malam pakai retinol, picit-picit sapu. Setiap hari, selama seminggu, dah boleh nampak kesan. Please, kalau pakai produk apa-apa skincare pun, kena konsisten dan disiplin. Kena committed, ya? Kalau hari ni pakai, besok tak pakai, hari ni pakai, besok tak pakai, memang susah nak cantik skin dia. Saya dah pakai semua, memang bagus sangat. Sarah, body oil mana sedap baunya? Hold on. Retinol boleh pakai hari-hari kalau jerawat atau jeragat you tebal. Itu boleh pakai hari-hari. Untuk tegakkan kulit muka, boleh pakai Ultra-Rich ataupun boleh pakai DNA Salmon. Okey, boleh pakai DNA Salmon dengan pakai ataupun pakai Ultra-Rich. Bagus untuk tegangkan kulit muka. Okey, untuk bawal plain kita ada honey mustard. Lepas tu kita ada claret. Kita ada claret dan kita ada ras. Claret tinggal 30 sahaja lagi eh. Color claret tinggal 30 sahaja lagi. Color merun ni. Yuja dan DNA tu boleh pakai siang malam ke? Boleh pakai siang malam. Dan kita ada ras. Okey, tengok turquoise hijrah ada berapa lagi? Okay, turquoise hijrah sold out. Turquoise hijrah dah sold out. Boleh campur dengan krim lain ke? Tak perlu lagi campur dengan krim lain. Sebab Yuja baru kita ada squalene. Dia dah ada moisturizer dah. Jadi tak perlu. Terus saja pakai sunscreen. Sunscreen jangan lupa, paling penting dalam dunia. Okay, linen spray korang tinggal Oak Harmony dan juga Golden Carpet. Harga dari RM69 jadi RM59 sekarang. Dah turunkan harga linen spray. Tinggal sikit sahaja lagi. Rumah bau. Rumah kereta bau jemelon. Nah, catch. Thank you. Wow, hebatnya. Okay, tinggal 2 sahaja lagi linen spray. Less RM10 sekarang. Boleh ke pakai sunscreen jenama lain? Boleh. Sunscreen Lumiere lambat sikit sebab kita tengah buat yang terbaik untuk anda. Kita dah buat banyak kilang semua BB. Reject. Sebab apa? Sebab dia nak yang terbaik untuk korang. Dan dia sangat perfectionist. So, dah berapa banyak kilang dah dia? Reject. Tak, bawah premium plain arah siblet. Tak, tadi kan? Tadi lah. Ada masuk lagi? Eh? Ada dua saja. Masuk lagi? Eh, cuba tanya Acu. Ada satu kat rumah kak tadi dia bawa. Apa? Eh? Kan kau bawa tadi kat rumah aku kan? Ada kan? Ada kat rumah aku eh? Ada satu kan? Kalau black kan? Ada kat rumah aku eh? Nanti kita bagi. Kita bagi Amir. Sekarang Sarah pakai sunscreen apa? Sekarang Sarah tengah pakai sunscreen Lumiere. Sarah tengah pakai sunscreen Lumiere. Tengah try yang tester punya. Kalau okey untuk Sarah, okey lah untuk korang. Ha? Apa yang blok ni? Blok kau lah senang. Body oil mana yang paling wangi? Alamak, semua wangi. Blok guys. Okay, kita ikut saranan awak. Kita blok awak. Body oil mana yang paling wangi? Okay. Midnight Fantasy, okay. Midnight Fantasy bau perfume YSL Libre. Tinggal lagi dua ya. Saya dah message mengenai order saya. Okey, cakap dekat Tasha, suruh dia check message semua dari dekat by PSL. Midnight Fantasy dia daripada YSL Libre. Okey, YSL Libre ada dua saja lagi. Secret Desire tu daripada
Jo Malone, perfume Jo Malone, Velvet Mask dia bau baby, Velvet Mask bau baby, Love Potion daripada Diptyque. Love Potion daripada Diptyque, Mystic bau oud-oud, bau perfume baccarat, Intimate for Women daripada perfume Diptyque Dawson dia bau bunga melati. Ah, so depends you nak bau macam mana. Semua wangi. Pada Sarah semua wangi, depends you nak bau macam mana. Sekarang pun harga body oil 60 ml daripada 79, jadi RM65. Velvet Mask sangat wangi, love it. Yang bau-bau lembut boleh ambil Intimate for Women. Yang itu bau bunga melati, bau lembut sangat. Exotic dah habis. Exotic tak ada kan? Exotic dia dah sold out sis. Okay korang, linen spray. Linen spray tinggal lagi dua sahaja ini. Dua-dua bau Jo Malone. Bau Jo Malone ni linen spray. Dan order combo bag 12 COD. Thank you so much. Okay korang, untuk printed bawal Arashi kita ada purple sakura, kita ada purple sakura, dan juga kita ada Cleopatra baby blue. Kalau order combo guna COD kena message ke? Tak perlu, tekan bag kuning saja, lepas tu you tekan COD. Sarah dah order body oil. Thank you so much. Okay korang, Singaporean, kita akan jumpa anda di Halal Fest pada 7, 8, 9 Jun. InsyaAllah kita akan bawa Lumiere, kita akan bawa Arashi. Okay, kita tengok toner tinggal lagi berapa. Okay, untuk combo, 3 combo. Tinggal lagi 38 combo kalau siapa yang nak COD. Tinggal 38 combo lagi siapa yang nak COD untuk combo 3 serum. Toner, kita ada balance hari tu daripada daripada Brunei. Toner kita ada 42 lagi. 42 botol lagi toner korang. Sarah dan order combo, thank you so much. Sarah dekat Singapore tak ada vegan baby ke? Sorry, vegan baby kita dah sold out. Sarah akan bawa body oil. Kalau body oil tak sold out lah. Lepas tu Sarah akan bawa ultra rich, Sarah akan bawa Yuja, Sarah akan bawa retinol dengan cleansing balm dengan tudung Arashi. Tak sabar nak pergi Singapura. Dah lama tak pergi Singapura. Saya rindu Singapura. Nanti pergi Singapura, satu hari tu nak jalan-jalan. Ha, hari tu saya pergi Singapura, saya bawa Sumayah, kita orang pergi apa? Night safari. Kita pergi night safari. Satu hari nak pergi jalan-jalan. Rindu Jakarta tak? Of course lah, rindu. Rindu makanan dia sedap gila. Ya Allah. Sekarang ni saya tak pergi mana-mana, saya sejam. Nak order tapi Sarawak tak ada COD. Order lah by postage sis. Order by postage. Ya, yeah, saya rindu alpukat. Saya rindu sate kambing. Saya rindu sup buntut. Saya rindu nasi goreng gila. Walaupun nasi goreng gila tu pedas nak mampus, tapi tetap nak makan juga. Saya rindu cookies. Cookies dolek tu. Saya rindu bakso. Segala macam lah. Okay korang, body oil masih ada lagi. Ya, yeah, saya rasa saya patut block semua orang yang tak apa-apa. Tapi Mastura tu menghiburkan saya. Sebab dia asyik cakap benda yang sama je ulang-ulang. Dia macam tak move on dengan hidup dia. Kesian pun ada juga. Sebab dia asyik cakap benda yang sama aje. Lepas tu kan dia macam in denial. Dia macam tak sedar yang dia cakap ulang-ulang. Dia rasa dia betul. Toner tu untuk apa dan pakai macam mana? Orang mental memang macam tu. Ya, yeah, Mastura tu dah tak ada modal lah. Dia asyik cakap rakyat simpati, fitnah. Rakyat simpati, fitnah. Itu je lah berulang-ulang kali. Dah setahun pun cakap benda yang sama. Entah-entah lagi 10 tahun pun dia cakap benda yang sama juga. Toner tu untuk apa dan pakai macam mana? Okay, toner tu dia untuk exfoliate.
Toner tu untuk exfoliate, maknanya dia menanggalkan kulit-kulit mati kita. Dan bila kita pakai toner, selepas kita pakai toner, besoknya bila kita pakai Yuja dengan DNA Simon, dia akan terus meresap. Sebab apa? Sebab kita macam baru bersalin kulit tau. Dan kalau siapa yang ada jerawat dekat belakang badan tu, siapa yang ada jerawat dekat belakang badan, dia akan hilang pakai toner. Set combo sesuai untuk jerawat. Set combo sesuai untuk jerawat tebal, jerawat tebal sangat bagus. Dan siapa yang muka dia macam kawah, muka dia macam kawah, yang jerawat jerawat banyak sangat penuh, lepas tu jerawat bernanah, lepas tu jerawat tak setiap hari keluar, lepas tu jerawat dia tebal hitam dekat sini, pakai toner tau, pakai toner. Itu aku. Kalau itu awak, pakai toner. Kalau tidak, toner kita dah habis. Tapi kita dah kita restock toner. Kita restock toner daripada Brunei. Stock daripada Brunei sampai ada 42 kotak. Toner tak buat perjingkan. Okay, you pakai sekali seminggu. Jangan pakai hari-hari. Toner kita sangat kuat. You pakai sekali seminggu sahaja. Sangat kuat. Sebab jerawat macam baru nak jinak ni. Boleh ke pakai set combo? Boleh. Dia memang akan menghilangkan you punya jerawat-jerawat tu. Tak payah buat rawatan muka, pakai toner dia hilang. Kalau buat rawatan muka, 100 lebih, 200 lebih buat rawatan muka, pakai toner saja pada waktu malam, RM64, hilanglah jerawat dengan jerawat. Suruh KKM tidurkan Mastura tu Sarah, cukup setahun kejutkan dia. Entah-entah dia dah ditidurkan, dah dibangunkan pun lepas setahun, masih cakap lagi. Sarah fitnah family sana. Sarah, apa? Sarah meraih simpati pun sama juga. Sorry. Salah baca kejap. Okay, Yuja pakai waktu pagi dan juga pakai waktu malam. Yuja the best kalau campur dengan DNA Salmon. Kak Sarah, produk mana yang sesuai untuk jerawat usia hampir 60 tahun? Okay, you boleh ambil bag yang saya pinkan tu, pakai combo. Ambil bag nombor 12. Okay, ada 3 serum. Dan order set combo, thank you so much. Sarah tahu ke siapa Mastura tu sebenarnya? Selalu kan orang yang puji kita adalah orang yang kita tak kenal. Orang yang puji kita lah, orang yang sokong kita adalah orang yang tak kenal. Tapi kalau orang yang hentam kita, lagi-lagi cakap benda yang sama, dah setahun pun cakap benda yang sama, agak-agak korang tahu tak siapa? Faham-faham je lah kan, malas nak cakap. Masih cakap benda yang sama je. Saya kulit gelap dan makin cerah start guna 3 serum. Next nak beli toner dan ultra rich. Thank you so much. Tak ada bag nombor 12. Itu bag nombor berapa ya 3 serum tu? 3 serum. Yang combo tu. Ha? Bag nombor 7. Suka hati aku nak cakap bag nombor 12. Bag nombor 7. Tak, saya dah pin. Sorry. Dekat sebelah je. Ha? Sebelah je. Tiba-tiba bag nombor 12. Hantu. Sarah, untuk combo umur 40 lebih, set minus 1, muka kusam. Salam dari Kucing Sarawak, bag nombor 7. Bag nombor 12 tu, bag halusinasi. Ada orang beriman je nampak. Orang beriman je nampak, bag nombor 12 tu. Adakah anda orang yang beriman? Siapa yang beli combo tadi tu, dia nampak sebenarnya bag nombor 12.
Jadi kalau anda rasa anda orang beriman, boleh nampak beg nombor 12, tekan beg kuning kombo sekarang. Adakah anda orangnya? Jadi bila Sarah cakap beg nombor 12 tadi, yang tekan beg kuning tu, orang beriman je nampak tau dia tekan beg kuning. First time nak try. First time nak try, umur 36, better ambil yang mana? Okey, awak nak fokus apa? Kalau awak baru nak start, ambil beg nombor 7. Yang kita pinkan tu, beg nombor 7 yang kita pinkan, ada 3 serum ya. 3 serum ada Yuja, DNA Salmon dengan Retinol. Aunty beli semua serum dan amalkan, tapi toner tak pernah guna. Okey, aunty boleh guna ke toner? Scrub tak ada jual. Sorry, scrub tak ada. Tapi insyaAllah kita akan ada body care. InsyaAllah, body care. Beg nombor 12 tu mastura je nampak. Gitu. Tiba. Okay korang, Sarah live dengan korang sampai maghrib. Lepas tu, lepas maghrib, Sarah akan live dekat rumah purple pula, okay? Kesian orang-orang kat rumah purple. Orang pun nak membeli juga. Diorang pun nak shopping juga. Saya tadi sebut beg nombor 12 tapi saya bukan Mastura. Tak, saya kata beg nombor 12 tu Mastura tu boleh nampak. Okey korang, untuk combo tinggal lagi 37. Siapa yang nak COD? Okey, siapa yang nak COD untuk 37 orang lagi untuk COD? 3 serum ya, 3 serum. Untuk bawal plain kita ada 3 color sahaja yang tinggal. Honey Mustard. Apa rumah purple Sarah? Puteri Sarah Liana. Okey, kita ada yang plain 3 color ni. Saya baru beli Retinol, Yuja and Ultra Rich. Cara guna macam mananya? Okey, Ultra Rich dan Yuja, you boleh pakai campur tau. You pakai Ultra Rich dulu, lepas tu you pakai Yuja. Lepas tu you terus pakai sunscreen. Yang itu pagi malam, pagi malam, pagi malam. Retinol malam sahaja, 3 kali seminggu ya, 3 kali seminggu malam sahaja. Tolong explain cara pakai combo 7. Yuja dengan DNA Salmon boleh campur pakai ya, seperti mana Ultra Rich dengan Yuja pun boleh campur pakai. Retinol pakai malam sahaja. Okey, yang ini tudung arashi kita boleh COD ya. Tudung arashi kita ada 3 color sekarang, kita ada 3 color sekarang ni, color Rust, color Claret dan juga color Honey Mustard. Ultra dan DNA Salmon tak sesuai untuk oily skin kan. Ultra Rich boleh, sebab Ultra Rich tu dia boleh pakai pagi dan malam, dan juga untuk kulit combination, untuk minyak, untuk kering boleh. Ultra Rich semua boleh. Dan payment for toner, thank you so much. Lepas tu kalau pakai Ultra Rich, you tak perlu pakai DNA Salmon lagi, sebab function dia sama. Tapi kalau Ultra Rich pakai dengan Yuja boleh, bagus, berkesan. Alhamdulillah. Siapa ini? Mari kita blok dia. Menyampah. Nama nak Mak Saleh tapi muka Melayu ni. Sesuai dengan toner untuk oily skin. Ya, kalau toner dia sesuai oily skin. Saya pakai DNA Salmon kulit tegang. Siapa pakai DNA Salmon memang dia bagi kulit you tegang macam you pakai botox. So you tak payah cucuk botox, you tak payah cucuk botox lah. You pakai DNA Salmon saja. Orang yang macam Ultraman ni kan. Nama Ultraman muka Melayu. Dulu Sarah punya dulu Sarah punya lecturer selalu cakap Mak Saleh pungkok hitam. Gitu ya. Nak feel-feel Mak Saleh tapi senang Melayu. Mak Saleh pungkok hitam. Dah jatuh cinta dengan Lumiere dan takkan beli yang lain. Macam-macam hari ni korang belajar daripada Sarah kan. Lepas ni korang boleh cakap lah. Korang boleh cakap juga dekat orang luar. Ni lecturer Sarah masa Sarah UITM tau. Masa Sarah UITM tau dia cakap macam tu tau. Sebab student Melayu kan. Lepas tu tiba-tiba nak rambut grey lah, rambut green lah, lepas tu pakai contact lens. So dia marah lah budak tu. Dia kata hang ni Mak Saleh pungkok hitam. Sarah punya professor in English. Kau rasa? Kalau pakai Ultra Rich tak perlu pakai DNA Salmon kan? Betul.
Kalau kulit gelap, kusam, toner tak sekata, so saya pakai pakai beg nombor 7 dan kita boleh COD. Okey, COD kita tinggal lagi untuk 36 orang ya. Dan untuk body oil pun boleh COD korang. Tekan beg kuning sekarang untuk body oil. Okay, Secret Desire kita dah sold out dan juga Deep Emotion kita dah sold out. Midnight Fantasy tinggal satu sahaja lagi korang. Midnight Fantasy tinggal satu sahaja lagi. Velvet Mask, kalau siapa nak bau baby, Velvet Mask nak bau vanilla, nak bau baby. Love Potion tinggal lagi empat. Love Potion tinggal lagi empat. Lepas tu Mystic ada lagi 10. Siapa yang nak bau bakarat boleh ambil Mystic. Midnight Fantasy tinggal lagi satu korang, cepat tekan back kuning. Dah beli toner, Yuja Serum, DNA Salmon dan Retinol. Macam mana nak guna toner? Okay, toner guna waktu malam. Retinol pun guna waktu malam. Toner dengan retinol jangan campur ya. Lepas pakai toner, jangan campur dengan apa-apa. Kalau sarang-sarang tak campur, tidur saja terus. Retinol pun, lepas pakai retinol, jangan campur dengan apa-apa. Terus tidur. So, you pakai alternate. Kalau hari ni you pakai toner, besok you pakai retinol. Lepas tu besok malam lagi you pakai toner, besok malam lagi you pakai retinol. Toner pakai satu kali seminggu saja ya. Toner pakai satu kali seminggu sahaja sebab dia sangat kuat. Mystic best, ya, betul. Mystic wangi, betul. Dia bawa orang-orang kaya, ya. Midnight Fantasy. Midnight Fantasy memang saya punya favourite. Midnight Fantasy tinggal lagi satu. Korang tekan beg kuning. Dan beli Arashi by COD. Thank you so much. Okay, siapa yang beli COD, make sure bayar, ya. Kalau tidak, TikTok akan block you. Dah. Tak boleh beli lagi, dah. Bukan saya, ya. TikTok ya, bukan saya. Saya tak suka blok orang. Kecuali orang tu mulut jahat. Intimate for Women best, betul. Okay korang, dah nak maghrib dah. Sarah stop dulu live. Sekejap lagi Sarah akan live dekat rumah Purple. Sebab pembeli-pembeli kat rumah Purple pun tunggu nak beli. Sarah, kalau muka kita dah okay, nak kena pakai toner lagi ke? Sebab tak pernah pakai toner. Jangan. Kalau muka you dah okay, jangan pakai toner. Kecuali kalau you ada open pores, you pakai retinol saja. Okay? Kalau muka you dah okay, you pakai retinol saja. Okay? Itu pun retinol 3 kali seminggu. Midnight Fantasy sold out! Thank you guys! Love Potion tinggal lagi 4 ya. Love Potion tinggal lagi 4. Love Potion tu dia perfume deep tip. Pukul berapa Sarah live dekat rumah Purple? InsyaAllah dalam pukul 8, 8.30. Korang boleh okey ke? Thank you. Boleh ke? Tak apa-apa, boleh purple. Ha? Purple kan? Dia boleh pergi tu? Easy pass je. Dia kena key in lah. Oh, ya, betul lah. Tak apalah korang settlekan itu. Ajar saya, dia lah. Kalau awak boleh TikTok, Amin, saya upgradekan awak ke TikTok. Tapi awak buat jugalah dengan Tasha tu, together. Kalau masih ada jeragat, boleh pakai toner kan? Boleh. Toner tu dia macam bapak segala jeragat dan jerawat. Kalau retinol tu dia terlalu mild untuk awak, awak pakai bapak dia, toner. Bapak dia datang kasih settle jeragat dan jeragat awak. Adakah Tasha sedang reply message? Tanya dia. Siapa yang nak bau baby? Siapa yang nak bau baby, tolong ambil Velvet Mask ya. Velvet Mask ni bau baby. Velvet Mask ni bau baby. Ada message pun dah reply. Ini ada orang message lagi. Okay. Dia tengah reply ya, sambil-sambil eh. Okay, baik. Siapa yang ada masalah dengan parcel korang ataupun dengan apa-apa masalah berkaitan dengan Lumia dan Arashi, message kita, insyaAllah, kita akan settlekan. Contoh, kalau dapat tersalah barang, kita akan gantikan. Tapi kalau barang tu kita hantar dengan elok, tapi tiba-tiba sampai tak elok, minta maaf, bukan salah daripada kita. Itu daripada, apa nama dia? Daripada kurier. Minta Tasha reply Lumia juga punya message. Dekat Lumia juga. Kita bukan sejenis yang tak bertanggungjawab. Kita adalah seller yang bertanggungjawab. Kita akan replace, kita akan ganti, kita akan bagi. Kalau benda tu memang kita kena gantilah. Dan kita, apa nama dia, kita akan consult korang. Okay? Janganlah korang tiba-tiba marah macam kita tak bertanggungjawab. Tidak, kita bertanggungjawab.
Tawaf lambat sampar. Sampai sabar menanti barang kita sampai kat tangan. Alah, sorry sis. Okay korang, dah nak masuk maghrib dah. Tak ada siapa nak tekan beg kuning lagi. Saya nak end live. Dan bila saya buka ni kepada orang-orang di Bag Purple, jangan menangis ya. Body oil ni semua, body oil Arashi, saya buka dekat Bag Purple, jangan menangis ya. Okay, korang toner ada lagi ya. Itu stok daripada Brunei. Stok daripada Brunei, toner tinggal lagi 39 botol. Siapa yang nak toner? Kita takkan buat toner. Toner akan ada lambat lagi. Toner akan sampai lambat lagi. Jadi belilah 2-3 untuk stok korang. Jangan beli satu saja. Beli stok, restock. Dan payment for Dinner Spray, thank you so much. Dinner Spray daripada 69 jadi 59. Harga Linen Spray dah turun ya, kau-kau less RM10. Jadi beli Linen Spray sekarang. Ada dua ni saja lagi. Dua-dua bau Jomelon. Satu bau Jomelon, satu lagi Jomelon campur hazelnut tau. Jomelon campur hazelnut ya, wangi. Saya tunggu cleansing balm ada diskaun baru boleh beli. Alah tak boleh lah macam tu. Kita dah banyak kali bagi diskaun tau. Kali ni kita stok pun tak berapa banyak. Maaf. Sarah pukul 9 boleh ke live dekat rumah Purple. Tak nak ketinggalan. Sarah insyaAllah live pukul 8:30. Muka jeragat boleh guna toner ke? Boleh. Tapi pada waktu malam saja, pada waktu malam saja, satu kali seminggu. Okay korang, thank you so much. Ultra Rich Bag 3 tu dia 20ml. 20ml. Dah maghrib dah, saya undur diri dulu. Terima kasih yang sokong dan support saya dan juga produk Lumiere. Tak nak support saya tak apa, tapi boleh support produk Lumiere sebab produk Lumiere tu boleh cantikkan kulit you. Tak nak support Sarah tak apa, tapi supportlah Lumiere. Lumiere tu untuk bagi you cantik. Tak salah pun kan nak cantik. Okay, thank you so much guys. Assalamualaikum semua. Salam maghrib. Bye.